Yang Mulia Bapa Presiden Joko Widodo, sesiapa sekalian, pertama tamatnya bagi pihak Kerajaan Malaysia dan rakyat Malaysia, saya ingin mengucapkan selamat datang kepada Bapa Presiden dan mengalu-alukan lawatan ini sebagai lawatan bilateral dua hala yang pertama dilakukan oleh bapa presiden sejak memegang jawatan dan menghargai langkah kerajaan Indonesia untuk meneruskan tradisi mengukuhkan hubungan antara Malaysia dan Indonesia sebagai satu hubungan yang sangat penting, strategik dan juga berasaskan pada sentimen kebersamaan, budaya, sejarah, agama dan juga sentimen. Saya dan Bapak Presiden serta ahli-ahli rombongan telah mengadakan perbincangan yang amat produktif dan menunjukkan bahawa kami berdua mempunyai keazaman politik ataupun political will untuk memajukan lagi hubungan dua hala antara Malaysia dan Indonesia dalam bidang-bidang yang boleh kita majukan secara positif dan di samping itu apa-apa isu yang belum diselesaikan secara tuntas kami juga berazam untuk mewujudkan mekanisme tambahan untuk membolehkan kita mencari penyelesaian kepada isu-isu yang belum lagi diputuskan secara menyeluruh. Khusus tentang soal persempadanan maritim ini merupakan satu isu yang kompleks yang agak lama tertunggak. Kami ambil maklum bahawa jatan kuasa teknikal telah pun mengadakan mesyuaratnya sebanyak 26 kali, tetapi belum lagi dapat menunjukkan hasil yang boleh memperlihatkan kemajuan yang signifikan. Oleh itu, kami berdua bersetuju untuk uh, meneruskan uh, usaha penyelesaian persempadan dan maritim ini berdasarkan pada dua trek, iaitu pertama, trek kuasa teknikal yang melapor kepada menteri luar diteruskan dan uh, mesyuarat selanjutnya akan diadakan pada 26 hari bulan Februari ini di samping itu kami juga setuju untuk melantik seorang special envoy mewakili kerajaan Indonesia, pemerintah Indonesia dan juga kerajaan Malaysia untuk mengadakan rundingan secara exploratory pada peringkat pertama untuk mencari satu formula yang ada keberangkalian diterima oleh pemerintah dan rakyat negara Indonesia dan Malaysia. Sekiranya exploratory perbincangan ini menunjukkan tanda-tanda yang positif, maknanya asas itu ada untuk dijadikan sebagai formula penyelesaian yang boleh diterima oleh kedua-dua negara, maka kita akan mulakan rundingan selanjutnya secara lebih formal. Jadi dengan adanya dua track ini, kita harap adalah kemajuan yang positif. Bapak Presiden telah memperlihatkan political will-nya untuk mencari penyelesaian dan begitu juga dari segi pihak Malaysia. Uh, seperkara lagi yang kita telah bincangkan ialah berhubung dengan uh, masalah nelayan yang ceroboh antara kedua-dua buah perairan. Pertama, kami bersetuju bahawa apa yang telah disepakati selama ini bahawa kalau nelayan memasuki kawasan pertindihan antara Malaysia dan Indonesia mereka akan diusir keluar. Mereka tidak akan diambil tindakan undang-undang. Sebaliknya kalau mereka masuk dalam kawasan perairan Indonesia secara yang sahih kawasan itu perairan Indonesia diceroboh oleh nelayan Malaysia Maka tindakan undang-undang boleh diambil oleh pemerintah Indonesia Begitu juga kalau nelayan Indonesia memasuki kawasan perairan Malaysia um, Kita juga um, setuju dari segi um, tenaga kerja kita dapati bahawa dalam keadaan sekarang ini perjanjian yang telah ditandatangani di Bali dalam waktu Presiden SBY dulu kita lihat official channelnya tidak digunakan seperti mana yang kita harapkan pada masa ini cuma 4,000 lebih saja pembantu rumah di memasuki Malaysia mengikut official channel 85000 menggunakan unofficial channel. Jadi kami berdua bersetuju supaya menteri-menteri berkenaan meneruskan perbincangannya supaya diwujudkan satu saja saluran kalau boleh. Sebab bila dilakukan sedemikian maka kepentingan pembantu rumah boleh terpelihara. Kita juga boleh pastikan mereka mendapat latihan yang mencukupi dan di samping itu mereka boleh diberi perlindungan bila mereka bekerja di Malaysia. Kami juga setuju bahawa sekolah-sekolah diwujudkan bagi pekerja-pekerja dari Indonesia di Sabah sudah ada 50 buah sekolah Indonesia dan kerajaan Negeri Sarawak telah memberi persetujuan supaya diwujudkan sekolah-sekolah yang sama di Negeri Sarawak. Jadi dengan ini maka apa yang ditetapkan oleh UNESCO bahawa hak kepada pendidikan right to education adalah merupakan satu universal right yang tak boleh kita nafikan. Dari segi kerjasama dalam bidang ekonomi, Bapak Presiden dan saya bersetuju supaya hubungan perdagangan ini terus dikembangkan walaupun sasaran 30 bilion tahun 2015 ini tak mungkin dapat dicapai kerana ikut pada anggaran kita bahawa pada tahun 2014 ni total trade telah mencecah 18 bilion lebih sedikit 18.25 bilion dolar Amerika jadi tak mungkin dalam tahun ini dia dapat mencecah 30 bilion namun hasrat kami ialah untuk terus menggalakkan perkembangan dagangan dan juga uh, perkembangan dalam bidang um, investment pada masa sekarang ini uh, terdapat kalau ikut pada statistik kita uh, bilangan investment dari Malaysia ke, di, ke Indonesia ialah sebanyak 3.97 bilion dolar Amerika antara tahun 2008 hingga September 2014 dan Indonesia ke Malaysia ialah 1.89 bilion dolar Amerika dan saya telah menyatakan pada bapa presiden bahawa Malaysia amat mengalu-alukan pelabur-pelabur dari Indonesia untuk melabur di Malaysia dan di samping itu bapa presiden pun amat positif untuk menerima pelabur-pelabur Malaysia ke Indonesia dan bapa presiden akan berjumpa dan akan menerangkan beberapa peluang keutamaan di Indonesia. Um dari segi petang ni kita akan menandatangani MOU berhubung dengan kemungkinan Proton mengembangkan penyagaannya di Indonesia untuk jadikan sebagai mobil ASEAN. Bapak Presiden ada beberapa pandangan dalam hal ini Tapi menunjukkan minat yang begitu serius Untuk merealisasikan projek ini um, Saya juga telah uh, melahirkan ucapan penghargaan uh, Kepada Bapak Presiden Atas kerjasama pada Malaysia Waktu Malaysia jadi pengurusi ASEAN uh, Salah satu daripada inisiatif yang kita ulangi Malah inisiatif ini bermula dari Indonesia satu ketika dahulu yang ini untuk buat uh, common time zone di kalangan semua ibu negara ASEAN. Uh, pada prinsipnya Bapak Presiden uh, bersetuju untuk kita uh, membincangkan perkara ini dengan serius. Mudah-mudahan kita dapat kata sepakat untuk merealisasikan inisiatif ini supaya ini mencapai dua tujuan satu menunjukkan solidariti ASEAN dan kedua dia memudahkan peniagaan integrasi capital market dan urusan peniagaan di kalangan negara-negara ASEAN. Um selain daripada itu pada umumnya saya ambil kesempatan uh, menggalung-galungkan uh, economic reform yang dilakukan oleh Bapak Presiden di Indonesia khususnya mengurangkan birokratik proses menghapuskan korupsi dan menambahkan efisiensi dan juga langkah berani Indonesia untuk uh, uh, rasionalisasi subsidi minyak adalah merupakan langkah-langkah yang juga dilalui oleh Malaysia uh, saya juga menyampaikan ucapan takziah uh, kerajaan dan rakyat Malaysia di atas uh, tragedi yang menyayat hati uh, Air Asia yang telah berlaku baru-baru ini uh, Itulah, terima kasih Terima kasih diucapkan kepada Yang Maha Berhormat Dato' Sri Madras tanpa melengahkan masa dengan segala hormatnya menjemput Tuan Yang Terutama Joko Widodo Presiden Republik Indonesia untuk menyampaikan ucapan beliau, dipersilakan Terima kasih Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Selamat pagi Pertama-tama, kami ingin mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas sambutan yang hangat dari kerajaan dan pemerintah serta rakyat Malaysia dalam kunjungan kami yang perdana ini di Malaysia. Kemudian, yang kedua, mengenai isu-isu bilateral yang menjadi prioritas telah dibahas, baik yang berkaitan dengan perlindungan WNI, perdagangan dan investasi, kerjasama maritim, serta hubungan antar masyarakat. Yang pertama, mengenai perbatasan dan maritim, tadi sudah disepakati untuk membentuk Technical Committee dan Special Envoy Agar masalah-masalah yang berkaitan dengan perbatasan maritim segera bisa diselesaikan, karena masalah ini adalah masalah yang sudah terlalu lama tidak bisa diselesaikan. Kemudian, yang kedua, yang berkaitan dengan nelayan, tadi juga sudah kita sepakati mengenai penanganan kasus nelayan, baik yang di over-laping area maupun di perairan Malaysia dan perairan Indonesia. Yang ketiga, mengenai tenaga kerja, utamanya yang berkaitan dengan tenaga kerja Indonesia, akan digunakan satu channel saja, sehingga perlindungan terhadap TKI yang berada di Malaysia bisa kita lakukan bersama-sama. Yang keempat, permintaan Indonesia untuk sekolah CLC yang ada di Sabah, tadi juga sudah disetujui oleh Bapak Perdana Menteri dan ini akan segera ditindaklanjuti karena menyangkut sekolah untuk anak-anak Indonesia yang berada di Sabah. Yang kelima mengenai nelayan baju, ini akan segera ditindaklanjuti antara Malaysia, Indonesia, dan Filipin agar juga bisa segera ditangani. Ini sebuah perkembangan kemajuan yang sangat cepat sekali. Dan yang keenam, yang berkaitan dengan perdagangan dan investasi, kami menyampaikan bahwa kita terbuka untuk investor-investor dari Malaysia terutama dalam pembangunan jalan tol, kereta api, pelabuhan, kemudian bandara dan investasi di bidang power plant yang kita memberikan kesempatan seluas-luasnya kepada investor dari Malaysia. Tadi juga sudah saya sampaikan mengenai telah dilakukannya pengalian subsidi bahan bakar minyak di Indonesia dan juga pembangunan nasional One Stop Service Office di Jakarta yang akan memberikan pelayanan yang lebih baik kepada investasi yang masuk ke Indonesia. Kemudian, yang terakhir juga akan segera ditindaklanjuti kesepakatan mengenai time zone untuk ibu kota-ibu kota negara-negara kota, ASEAN sebagai sebuah simbolik persatuan di ASEAN dan ini akan segera ditindaklanjuti. Mungkin itu yang bisa saya sampaikan pada kesempatan yang baik ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada tuan yang terutama Joko Widodo Presiden Republik Indonesia atas ucapan beliau sebentar tadi. Sekarang dengan segala hormatnya saya menjemput yang amat berhormat Datuk Seri Najib Tun Razak dan tuan yang terutama Joko Widodo untuk berada di hadapan podium bagi sesi fotografi. Dipersilakan.